Hai, hari ini kita nak belajar kira biji rin dan tuang susu. Okey, jom kita kira. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, sekarang ni ibu, mama, mami, umi masukkan susu dalam jug. Anak-anak pegang jug, lepas tu tuangkan susu dalam mangkuk yang kita letak konflik tadi. Teacher nak tengok pandai ke tak tuang tu. Ada tumpah-tumpah tak? Okey, jom baca doa makan. Sedapnya.